What's up gang? Welcome back to the Joker Gaming. Ini Joker akan main game The Hunter Hotel. So, menengahkan masa lagi gang. Let's go! Yo, hari ni kita ada sister tiba lah. Dengar apa nama ni? Muci. Jom, jom. Uish. Hello? Saya nak save water ni. Dia tidur lah gang. Kita dah nak save water. Uy, banyak betul bilik dalam ni. Sister tiba mana? Mana kita nak pergi ni? Hai. Awak ni betul ke tak? Ke sini? Betul tak? Tak tahu. Kat mana? Sister tiba. Wake up the mission. Mission wake up. Macam mana kita nak wake up kan dia? Ada satu ni. Dia suruh kita wake up. Macam mana kita nak wake up kan dia? Hai, kau ni. Ya Allah, dia menyorok kat sini rupanya. Oh, kita nak ambil ni, nak bagi dia terkejut. Jom, jom. Dia nak bangunkan dia. Dia nak bangunkan dia. Hei, bangun. Ah, dia bangun. Kenapa mata dia merah, geng? Eh, kita ada kawan lah. Ini siapa dia? Ali hebat, kau 9. Wah, dah tukar jadi apa ni? Wah, oh, orang Malaysia hebat. Bobo-bobo. Yang ni geng. It's me, Sima. Tak ada mata ni. Sister tiba, jom. Sister tiba. Yeay, kita dah sampai. Kita kat mana? Seram betul, geng. Kawan-kawan kita. Lama dia. Haa, dah ada dah. Jom, jom, jom. Hei, hei, hei. Fuh, pelik betul, geng, hotel ni, geng. Apa tiba-tiba ada halangan tak? Kita jumpa pula geng avatar yang tak ada mata, tak ada mulut geng. Menyerangkan betul. Jom sister tiba. Eh, matilah. Dia mati dah geng. Cepat, cepat. Ha. Ha. Ya. Sebab tu lah cakap lain kali letak mata, letak mulut. Tak letak mata macam mana nak nampak? Hei. Hei. Cahat. Cia. Oh, eh, jadi. Jadi nak jatuh. Oi, sampai jatuh. Sister tiba jatuh. Cepat sister tiba, cepat. Cepat, cepat. Oh, tu kita ada geng lagi geng. Tu siapa tu? Banyak betul. Oh, for fire hebat 09. Oh, banyak betul nama hebat. Biasa gempa hebat. Ni for fire hebat. Oh, yo rahsia avatar dia geng. Berapi-api geng avatar dia geng. Oh, power. Ui. Kena nak buat apa pula ni? Kenapa? Cari barang ke? Oh ni kuci. Dah, dah, dah jumpa kuci. Yeay. Oh, yo, apa ni tangam? Prop fire. Kau hebat 09. Kena tangik. Kena tangik. Oh, dia cakap dah. Jangan kena tangan tu. Kena tarik, geng. Oh, menyerangkan. Ada lagi ke geng kita, geng? Orang tu. Ali hebat 09. Dia dah tukar. Dia dah tukar nama lagi. Tadi Frog Fire hebat 09. Kena tarik juga. Kena tarik. Cepat. Bahaya betul. Jauh kena tarik. Tak boleh kena air ni. Kalau kena air kena tarik. Bahaya betul. Dalam air dah ada tangan lagi. Menyerang kau betul. Jom, jom, jom. Hei. Cai. Cai. Cik. Eh, oh, siapa yang jatuh tu? Oh, kita pun jatuh. Dia menipu, geng. Tiba-tiba dia jatuh ke bawah. Eh, lagi-lagi. Eh, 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 yeay. Yeay, kita dah berjaya. Apa ni? Ada paku, geng. Okay. Oh, jangan pijak air ni. Pijak air ni ada tangan keluar. Kena tangkap. Oh, tu siapa mati tu? Frostfire. Oh, kita pun mati. Jadi, jom, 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 jom. Kawan-kawan, cepat. Ui, power lah. Kita ada fog fire hebat. Ui, Ali hebat 09. Apa tu? Apa tu? Apa tu? Lagi. Ya Allah, ada apa tu kat belakang tu? Apa tu? Dia bulat tangan. Ya Allah, cepat, cepat, cepat. Jadi Frog Fire 409 tunggu. Ni apa? Elak lu. Elak lu, elak lu.
Ali hebat 09 dengan Fort Fire hebat 09 tu orang yang sama ke? Use flash to scare. Huh? To scare a giveaway apa? Macam mana kita nak pakai flash tu, gang? Wait a minute. Who are you? Apa benda tu kat belakang tak perasan? Kita main jalan jumpa ada makhluk pelik kat belakang, gang. Dia tak perasan lagi. Oh, is you? I don't expect you to show up here. Just keep it going. Keep explore. We talk again later. Oh, yeah, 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 yeah. Hotel ni menyerangkan, gang. Macam-macam ni ada. Raksasa ke apa? Cepat, cepat. Alih hebat 09 dengan tu. Frogfire 09. Adik-beradik ke apa? Nama hebat-hebat. Memang orang hebat-hebat lah, gang. Kawan-kawan kita, gang. Tu sister tiba tu kenapa duduk sana? Cepat, sister tiba. Cepat. Jom, kita sampai dekat bilik mana lagi. Kita nak masuk bilik je, gang. Tapi pelik-pelik. Oh, tu siapa mati. Pak Fahir dah mati dah. Apa lagi nak kena buat ni? Nak kena tekan button. Lepas tu. Hei. Ada. Apa ni? Apa ni? Oh. Tu boleh tembak lah. Api. Yo, asyak ni. Hei. Cacat. Oh, nak kena tembak ni. Oh, mati dah. Tema tu dah cakap, pakailah mata dengan yang mulut tu. Tak mati. Apa benda tu? Ya Allah. Ya Allah. Pelik je. Mati kita, geng. 5, tapi dia jalan cepat sangat. Yeay, kita menang. Yeay, ada lagi. Ya Allah, apa benda ni? Dia pakai pisah, geng. Tadi mati dia, tu pakai pisah. Yeay. Ya Allah, apa benda lagi? Bila nak habis ni, gang? Allah, buat sebab. Hecah, hecah. Oh, melompat. Ui. Itu, Allah. Ten kawan-kawan kita. Tiba-tiba kena escape pula. Menyerangkan betul hotel ni. Apa tu? Oh, dekat sana pula. Ya Allah, ada pula lasernya. Allah, buat sebab. Ui, cepat. Laser ni macam-macam betul lah, gang. Nak ambil benda pula tu. Spiderman. Yahoo. Oi. Pakai tah blok. Ui, apa benda ni? Nak kata laser bukan. Nak kata gas bukan. Tapi menyerangkan. Kenapa ni? Dia skate rumah buat sebab. Eh, turun balik ke sini. Eh, itu dah buka. Mana kawan-kawan kita, gang? Oh tu, sister hebat. Tak apa, sister hebat. Teruskan perjuangan anda. Cepat, cepat, cepat. Kenapa ni? Tidak. Apa tu? Why you leave it so soon? Everybody here like you so much that it will feed your abdomen you only know. Tidak. So why do you just stay here hotel forever? Tidak, tak nak. Kita nak balik. Kita nak balik. Allah. Oh. Hilang dah. Hilang dah. Mana dia? Mana dia? Make your escape stun. Apa benda ni? Apa benda tu? Ya Allah, jalan! Tuan tadi! Tuan tadi! Tuan tadi! Yeay! Kita berjaya, geng. Dia takut lain. Dia takut lain. Alamak! Dia ada lagi! Dia ada lagi! Sabar! Kau boleh tak takat kita? Mana dia? Tak nak. Tak nak tengok belakang. Dia sakut sana. Dia sakut sana. Tidak! Allahu Akbar! Wah. Berkecah kita, geng. Mahajar dia, geng. Sister tiba. Dalam mimpi geri. Kesian dia. Dia dah sedar, gang. Kita perlu menyelamatkan diri. Ya Allah. Tidak. Hilang dah. Cepat. Nanti dia kejar kita lagi. Cepat. Seluruh pula. 10. 75. 50. 25. Yeay. Berjaya lah ni. Yeay.
kita berjaya keluar. Kawan-kawan kita tak berjaya. Weh, hotel pun tu ke? Menyedarkan. Penat kita. Tak ada apa lah. Kita dah selamat kan? Oh, yeay! Kita dah berjaya, geng!